Assalamualaikum dan selamat kembali ke Fast TV Hari ini kita nak cerita sikit pasal Toyota dan kenapa aku rasa Toyota akan mengubah fikiran tentang EV dalam masa terdekat ni Jadi sebelum ni kita tahu bahawa kereta EV Toyota ada satu je iaitu BZ4X Yang merupakan sebuah SUV bersaiz keluarga Yang ni adalah versi Lexus ada, versi Subaru pun ada Dan kereta ni tidak popular memang kalau kita tengok angka jualan tu agak menjedihkanlah untuk Toyota. Dan jadi kita faham bahawa Toyota tidak begitu bersemangatlah bila bercerita tentang EV kerana produk yang dia ada tu agak yang orang tak minat nak beli jadi dia pun risau kalau dia nak belanja duit banyak-banyak, saya kalau dah belanja duit banyak-banyak siapa nak beli kereta dia. Jadi hari ini kita ada satu berita daripada China sebab kita tahu di China Toyota ada gandingan dengan GAC dan menggunakan salah satu produk GAC yang telah dijenamakan semula dan produk tersebut diberi nama BZ3X dan BZ3X ini dia ada macam-macam yang -macam sangat berbeza dengan BZ4X dan antara benda yang menyebabkan dia sangat berbeza ialah harga lah kalau yang BZ4X tu agak mahal yang ini dijual di China bermula pada harga RM15,000 maksudnya kereta ni di China bawah pada RM100,000 eh you ambil $15,000 ribu dolar tu you kali dengan 4.5 you yep. akan dapat dalam 67 $68,000 ribu ringgit lah this is almost below 70,000 ringgit this is below 70,000 ringgit yang ni menjadikan ianya salah satu produk yang agak menarik untuk dibeli di China dan apabila Toyota membuka dia punya order secara rasmi uh, pada semalam lah hari Khamis dia berjaya mencapai 10000 order dalam tempoh 1 jam bukan 1 hari bukan 1 minggu bukan 1 bulan dalam tempoh 1 jam dan menyebabkan server dia crash lah 10000 nampak macam tak banyak kan tapi mungkin Twitter tak expect dia dapat begitu banyak order dan server dia pun agak limited jadi crash dalam masa sejam selepas mendapat 1000 order dan mereka telah buka baliklah order selepas tu jadi ini menunjukkan bahawa sebenarnya pasaran EV ini dah bersedia untuk produk seperti Toyota dan uh, Toyota kena fikirkanlah sama ada mereka mahu ataupun tidak mahu untuk mempercepatkan proses penghasilan kereta elektrik uh, untuk pasaran-pasaran lain saya percaya apa yang berlaku di China dengan BZ3X ni akan membuka minda Toyota dan membuatkan mereka sedar dan faham bahawa sebenarnya bukan orang tak nak kereta elektrik tapi orang tak nak kereta elektrik yang mahal orang tak nak kereta elektrik yang harganya mengarut. Ini masalah utama kepada kebanyakan syarikat kereta. Bukanlah nak kata kereta yang diorang buat tu terlalu mahal ataupun terlalu mengarut harganya, tak. Tetapi di China, mereka sudah pun menjumpa satu formula untuk menjadikan kereta elektrik ni berharga kompetitif. Kalau tak kompetitif pun saya kata lebih murah daripada kereta pembakaran biasa. Jadi ini menyebabkan kereta elektrik di China menjadi sangat-sangat popular. Dan apabila ia sangat-sangat popular, pembuat-pembuat kereta daripada China memang fokuskan usaha mereka kepada kenderaan elektrik dan juga kenderaan hybrid. Dan kita tahu bagaimana di China, hybrid dan elektrik sudah pun mengatasi tahap 50% dan dijangka uh, trend ini akan berterusan lah sehingga kereta pembakaran diganti sepenuhnya di China mungkin dalam tempoh uh, 10 tahun lagi lah uh, maksimal. Maksudnya angka jualan tahunan lah, uh, the pop, total population of kereta-kereta biasa dalam jalan yang dah ada atas jalan itu akan memerlukan masa 15 tahun, 20 tahun lah untuk semuanya ditukar. Tapi ini menunjukkan bahawa sebenarnya Toyota tak perlu takut. Tak perlu susah hati dan tak perlu risau untuk berbelanja, membeli, membuat kereta elektrik. Kerana China sudah pun menunjukkan bahawa jenama Toyota itu adalah sesuatu yang masih lagi sangat berharga. Dan apa yang orang mahukan sebenarnya ialah keyakinan kepada jenama. Antara masalah utama kereta elektrik sekarang ialah pembeli tidak yakin dengan teknologi yang ditawarkan. Bila dia tengok teknologi itu dia tak yakin, ditawarkan oleh jenama yang dia tak kenal ia menyebabkan kereta elektrik ini lebih sukar untuk dijual di Malaysia ini kita tengok sekarang kereta elektrik ini menjadi trending tetapi sebenarnya angka jualan tiap-tiap bulan untuk kereta elektrik adalah tidaklah begitu besar mungkin kita dapat jual lebih kurang antara 2,000 hingga 2,500 unit sebulan tahun ni kalau dia boleh naik sampai ke 4,000 ataupun 3,500 pun dah cukup bagus dah sebulan dan ini sebenarnya adalah satu angka yang kecil kerana pasaran kereta elektrik sekarang hanya ditumpukan kepada peminat-peminat teknologi iaitu mereka-mereka yang sanggup memahami teknologi dan sanggup mengubah gaya pemanduan mereka, mengubah gaya hidup mereka semata-mata untuk menikmati teknologi kereta elektrik. Baru-baru ini saya ada baca berita dalam, bukan berita lah, posting dalam Malaysian EV Owners Club di mana seorang pembeli kereta elektrik berprestasi tinggi Uh, meminta pendapat. Uh, dia kata dia suka bawa kereta dia laju. Dia tahu kereta ni kereta elektrik tapi dia suka bawa kereta dia laju. Jadi daripada Penang nak balik ke rumah dia di Bangi ke mana memerlukan dua kali berhenti charge. So dia kata berhenti charge yang pertama tu agak lama sikit sebab dia punya charger tu tak boleh charge banyak. Charge perlahan lah. Dan yang kedua dia berhenti dekat uh, sungai besi yang itu pengecas dia boleh charge laju. So okey lah. Dia kata yang sungai besi tu okey tapi yang mula-mula tu lambat ini kerana apa yang berlaku ialah sebenarnya dia silap pergi, dia pergi berhenti dekat tapah, ada pengecas laju yang sesuai dengan kereta dia yang berkuasa 800 volt. kalau dia pergi situ tak payah tunggu sampai sejam lebih, dia tunggu sampai sejam lebih untuk charge, padahal kalau dia pergi tempat charger laju di tapah tu dia tak payah tunggu 15 minit pun untuk mengecharge kereta dia sampai 80% tapi itulah dia maksudnya apa biasa saya cerita ni maksudnya pembeli-pembeli sekarang masih lagi belum fasih dengan teknologi jadi bila kita tengok jenama yang kita tak kenal kita susah nak beli. Itu salah kenapa puncanya Proton boleh menguasai 25% pasaran dalam tempoh 2 bulan kerana jenama Proton adalah lebih dipercayai daripada jenama BYD, daripada jenama apa sajalah daripada China yang mungkin kita mau sebutkan. Ya memang betul jenama BYD itu adalah terkenal di China dan terkenal di tempat lain sebagai pemengasih kereta elektrik. Tetapi untuk pembeli biasa, ini bukan untuk pembeli yang minat dengan teknologi, ini untuk pembeli biasa. Dia tidak kenal nama BYD itu dan dia tidak tahu mana pusat servis. Jadi dia jadi susah hati. So bila bila Proton melancarkan Amaz 7, peminat yang tak dulunya tak berani nak beli kereta elektrik ni mula berasa lebih berani. Dan kejadian yang berlaku di China dengan Toyota ini membuktikan bahawa sebenarnya pembeli-pembeli biasa sudah semakin bersedia. Saya tak kata majoriti sudah bersedia, tapi lebih banyak semakin bersedia untuk membeli kereta elektrik, terutamanya apabila ia ditawarkan oleh jenama-jenama yang mereka kenali, yang mereka yakini. Dan apa pun kita tidak boleh menolaklah bahawa hakikatnya jenama Jepun, jenama Korea masih lagi mempunyai ramai peminat di Malaysia. Dan of course jenama-jenama Eropah juga mempunyai ramai peminat di Malaysia. Tapi yang paling penting di Malaysia ni adalah jenama-jenama Malaysia. Iaitu Proton sudah berlakukan EV pertama, dijangkakan akan menawarkan EV kedua mereka dalam tahun ini. Dan Pro 2 dijangka akan menawarkan EV yang mereka hasilkan sendiri pada hujung tahun ini. Jadi pada saya, penghasilan atau pelancaran model-model daripada jenama Proton dan Perodua ini akan menunjukkan kepada pasaran bahawa produk yang datang daripada jenama yang diyakini akan mendapat tempat dan antara produk yang kita nantikan dalam tempoh terdekat ialah Honda punya e:N1 iaitu sebuah kenderaan elektrik yang berasaskan model ah HRV yang dibina di China. Saya rasa tahun ini akan menjadi tahun yang sangat menarik untuk pasaran EV elektrik kerana kita akan melihat jenama-jenama yang kita kenal masuk ke pasaran. So Toyota bila yang nak bawa masuk ia punya BZ3X dan apakah harga yang you nak tawarkan. Ha, itu saya ada pembaca yang kata dia kalau kereta elektrik ni dah turun harga macam entry level Vios dengan City dia akan serius ni consider. Jadi saya rasa itu adalah petanda untuk syarikat-syarikat kereta tentang penanda aras untuk golongan M40 di mana mereka akan sanggup memikirkan tentang kereta elektrik. Dan kita pun dah tahu dalam tempoh tahun ini akan ada produk-produk tempatan yang akan menepati kriteria harga tersebut. Berjayakah mereka meyakinkan pembeli Malaysia untuk convert ke EV? Kita ya, sama-sama tunggu. Okey, sampai situ sahaja video saya kali ini. Tolong komen dan tekan butang like kalau suka. Dan kalau ianya bermanfaat, kongsikan dengan kawan-kawan. Yang mana belum melanggan, tolong saya sikit tekan butang langganan dan juga butang loceng sebab tak ketinggalan bila kita memuat naik video Pemandu Malaysia, pemandu yang berhemah. Kita jumpa lagi. InsyaAllah.